Perintah Kawalan Pergerakan PKP sehinggalah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan yang kita lalui sekarang ini, banyak inisiatif dan juga inisiatif ditawarkan oleh kerajaan, termasuklah moratorium untuk institusi keuangan ataupun mereka yang mendapatkan pinjaman. Kali ini kita nak bercerita tentang moratorium berakhir kekuatan psikologi bagi golongan yang terjejas. Untuk itu terus saja perkenalkan tetamu kita isu Profesor Madya Dr. Wan Marzuki Wan Jaafar, Presiden Lembaga Kaunselor, juga merupakan pensyarah Fakulti Pengajian Pendidikan Universiti Putra Malaysia. Assalamualaikum, selamat pagi Prof. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Terima kasih Ismail dan juga Syu. Alhamdulillah kita dapat sama-sama pada pagi ini. Alhamdulillah, amin. Selalu ni kadang-kadang kita berada di Sky. Ya, betul. Okey, hari ini Prof, kita nak cerita berkenaan tajuk kita moratorium berakhir. Untuk majoritinya akan berakhir pada September ini, tapi untuk mereka yang memerlukan mungkin moratorium mereka akan dipanjangkan. Tak apalah, alhamdulillah untuk mereka kerana ini boleh membantu. Tapi untuk mereka yang terjejas, berakhirnya moratorium mereka sehingga September ini, persediaan perlu kita berikan kepada mereka kesedaran bahawa mereka sebenarnya ada hutang yang perlu dibayar bermula Oktober nanti. Jadi apa perkara yang perlu dilakukan oleh mereka ini untuk menyiapkan diri mereka menghadapi hari-hari selepas ini? Okey, so alhamdulillah kalau kita lihat kesan dari segi, kalau kita tengok dari segi moratorium ini, dia akan memberi impak sedikit sebanyak satu dari segi mungkin kalau kita tengok dari segi kita lihat yang kita sebut kekangan tertentu, kekangan keuangan, terutamanya bagi masyarakat yang terjejas disebabkan oleh pandemik COVID-19 ini, yang mana ada yang mungkin hilang pekerjaan, ada yang mungkin kalau kita lihat terjejas dari segi pendapatan dan sebagainya. So yang kita katakan financial constraint ataupun kekangan keuangan ini memang dia macam mana pun dia akan memberi impak kepada kesejahteraan psikologi itu sendiri, di mana dia akan memberi impak kepada psychological well-being. So maksudnya kalau kita lihat kepada golongan yang terjejas ini, mungkin bagi setengah golongan yang tidak begitu terjejas, mereka boleh mereka boleh terus dengan kehidupan yang biasa, dan juga kalau kita tengok tidak ada isu untuk menguruskan kehidupan dan keuangan. Tetapi bagi golongan-golongan yang terjejas, sudah semestinya bukan setakat kesediaan dari segi ekonomi dan sebagainya, juga impak dari segi kesediaan mental itu sendiri. Apa yang kita lihat, mungkin ada pepatah kata, mungkin kita tengok kalau kita lihat yang kita katakan berat mata memandang, orang kata berat lagi bahu yang memikul. Itu yang kita faham. Di mana saya juga percaya kalau kita tengok banyak inisiatif yang kerajaan telah ambil di dalam membantu masyarakat di dalam proses untuk meringankan beban rakyat. Itu yang berlaku. Dalam hal ini juga kita melihat sebenarnya perancangan keuangan itu sudah pun ditetapkan, ataupun kita sudah tahu komitmen bulanan itu perlu dibayar setiap bulan. Apabila mungkin COVID-19 melanda negara, pendapatan terjejas dan moratorium diberikan untuk mengurangkan sedikit bebanan disebabkan pendapatan itu. Jadi bagaimana dalam kita melihat moratorium ini suatu pemula ataupun penggerak kembali untuk kita mengatur kembali situasi dan juga keadaan keuangan, dan apakah persediaan mental yang diperlukan untuk mengatur keadaan kewangan supaya berada pada landasan yang betul semula. Okey. So sebab itu di dalam apa-apa saja kehidupan kita di dalam dunia ini memang perubahan-perubahan dalam kehidupan sentiasa berlaku. Tetapi impak kali ini yang mungkin menjadi satu sejarah yang memberi impak yang begitu besar, bukan setakat kepada rakyat kita di dalam negara, termasuklah masyarakat global. Sebab itu mungkin kita boleh bersama-sama untuk mencari jalan penyelesaian selain daripada bantuan yang kerajaan telah berikan. Kita juga sebagai individu, sebagai masyarakat dan sebagainya, kita perlu kreatif untuk menyusun semula struktur kehidupan kita yang mungkin apa yang kita nikmati sebelum ini mungkin perlu kita sedikit sebanyak berkorban untuk kita meneruskan kehidupan yang ada dengan beban-beban keuangan dan sebagainya. Maka kalau kita tengok salah satu perkara yang kita sebut, kita design balik yang kita sebut
redesigning your life. Itu salah satu cara yang mana kalau kita tengok penyusunan semula struktur dan tanggungjawab tentang kehidupan itu sendiri. Itu yang penting. Pada pandangan Prof sendiri, apa jenis bentuk sokongan yang kita boleh berikan untuk mereka yang terjejas selepas tempoh moratorium habis ini? Sudah tentu dari sudut kewangan mungkin kita tidak boleh membantu mereka nak bayar rumah ke bayar kereta ataupun hutang peribadi dan sebagainya. Tapi pasti ada cadangan pada Prof sendiri untuk kita berikan sokongan secara mental barangkali untuk mereka ini. So sebab itulah kalau kita tengok dia berkait tadi dengan sesi pagi tadi juga, di mana kehidupan kita di dalam terutamanya dalam kita menguruskan psikologikal kita menghadapi sesuatu perkara yang berlaku. Sebab apa? Kalau kita tengok apa-apa saja yang berlaku, kehidupan itu perlu kita teruskan, betul lah. So kalau kita tengok yang pertama, kita perlu tingkatkan kekuatan dalaman daripada psikologikal kita. Apa saja masalah yang kita hadapi dan sebagainya, insya-Allah kita sentiasa positif. Suatu hari nanti dugaan cabaran yang kita hadapi akhirnya dia akan ada, orang kata kalau kita tengok satu tajuk lagu dia kata there is a rainbow after the rain. Itu adalah lumrah di dalam kehidupan. Sebab itu di dalam proses kita meningkatkan kekuatan psikologikal kita, yang pertama yang kita kata kita kena, termasuklah saya, termasuklah Shu, Ismail dan sebagainya, kita sama-sama belajar. Yang pertama yang kita katakan dalam kelenturan psikologikal kita, psychological flexibility, kita kena fleksibel di dalam kita menerima keadaan, sebab tidak semua perkara yang kita nak kita terus dapat. Tidak semua perkara yang kita harapkan berlaku dia akan berlaku, tidak. Tetapi kreativiti di dalam kehidupan itu adalah lebih penting untuk kita menyesuaikan. Bermaksud proses yang kita katakan adaptasi ataupun penyesuaian di dalam perubahan-perubahan yang berlaku di dalam kehidupan keseharian kita itu akan memberi impak yang lebih positif. Sudah semestinya ada impak-impak yang negatif, tetapi kalau yang kita kata banyak impak yang kita lebih fleksibel, kita belajar menerima sesuatu keadaan baru, perubahan yang berlaku di dalam kehidupan kita, kita belajar untuk mungkin orang kata senang kita bercakap, untuk kita bersyukur dan sebagainya. Tetapi konsep menerima keadaan itu adalah salah satu cara bagaimana kita nak meneruskan kekuatan dari segi psikologikal kita. Termasuklah yang kita kata bukan bermaksud apabila kita menerima sesuatu yang berlaku itu kita tidak ada perancangan, kita tidak ada komitmen, perancangan, komitmen dan sebagainya kita harus rancang dan kita terus committed untuk terus supaya kehidupan kita lebih berubah secara lebih baik. So kreativiti kita di dalam mengendalikan kehidupan sehari-harian itu adalah sangat penting. Sudah pasti itu memerlukan tuntutan disiplin, dan tuntutan disiplin memerlukan suatu kekuatan psikologi dan juga kekuatan mental yang jitu. Jadi dalam hal ini disiplin untuk mengawal perbelanjaan, disiplin untuk memastikan komitmen bulanan itu dibayar dan juga dipenuhi. Apa sebenarnya suatu perkara yang penting yang perlu diperingatkan kepada diri sendiri? Kadang-kadang kita mungkin terleka tentang komitmen bulanan yang perlu kita bayar, kehendak melebihi keperluan. Jadi bagaimana untuk kita meletakkan disiplin itu berada pada satu tangga yang teratas dalam perjalanan kehidupan kita? Okey. Terima kasih Ismail. Betul lah. Itu saya sangat setuju. Apa-apa saja, bukan setakat dari segi pengurusan keuangan kita, bukan setakat dari segi pengurusan diri kita dan sebagainya. Apa-apa saja di dalam kehidupan kita adalah dikata disiplin ataupun itu adalah satu ciri. Disiplin, minda yang berdisiplin itu adalah satu ciri untuk kita terus menjadi individu yang lebih baik, menjadi individu yang lebih berjaya. Sebab itu kalau kita tengok dalam kehidupan kita sehari-harian ni ada perkara yang is a needs, keperluan. So ada yang kita nak. Sebab apa? Kadang-kadang kehendak kita tu kadang-kadang, bukan semua, kadang-kadang kehendak kita itu melebih daripada keperluan-keperluan asas. So sebab itu kita tengok, kita cuba kita cuba adjust balik, kita cuba adaptasikan balik apakah perkara-perkara asas yang menjadi keperluan kita utamakan, dan juga yang menjadi kehendak itu mungkin kita tangguhkan dahulu sampailah suatu hari, suatu masa nanti
kestabilan keuangan kita dan sebagainya lebih baik. Sebab apa? Kalau kita tengok yang kita sebut kesejahteraan keuangan secara langsung ataupun secara tidak langsung, dia akan memberi impak kepada kesejahteraan psikologi kita, kesejahteraan mental kita dan sebagainya. So dengan adanya minda yang berdisiplin, dengan adanya flexibility di dalam kehidupan kita, kita belajar untuk menerima, beradaptasi dan sebagainya, itu akan memberi impak yang positif yang membolehkan mental kita lebih kuat untuk kita teruskan menghadapi cabaran-cabaran dan dugaan kita di dalam kehidupan kita. Prof, pada saat-saat akhir tempoh moratorium akan berakhir ni, adakah ini pada pandangan Prof waktu yang sesuai untuk seseorang individu tersebut untuk menstruktur kembali kedudukan kewangan mereka? Sebab bila baki tinggal beberapa hari saja lagi. Ya, betul. Mungkin sudah terlambat, tapi adakah ianya disarankan pada pandangan Prof? Bagi saya, kalau kita kata dia terlambat, kalau kita kata lebih baiknya kita strukturnya daripada awal lagi kan, semasa moratorium itu berlaku, itu adalah lebih baik. Tetapi bagi yang mungkin kadang-kadang kita pun terleka sedikit sebanyak, apa-apa saja dalam hidup kita terleka. So masih tak terlambat, kita boleh lagi. Kita cubalah yang terbaik untuk kita strukturkan balik, uruskan balik, orang kata reka bentuk balik cara hidup kita, design balik dan sebagainya, supaya fungsi-fungsi utama kehidupan kita, tanggungjawab utama di dalam keluarga kita dan sebagainya, itu adalah asas yang kita selesaikan dahulu kan. So kehendak-kehendak kita tu kemungkinan kita tangguhkan dulu sementara waktu ini, insya-Allah. Menangguhkan apa yang dikehendaki oleh minda dan juga diri sendiri itu melebihi keperluan, itu adalah suatu perkara yang akan memudaratkan diri sendiri. Tetapi dalam kita bercerita tentang meletakkan psikologi dan perancangan keuangan yang betul, sudah pasti kita bukan saja bercerita tentang komitmen bayaran bulanan, kita juga bercerita tentang bagaimana perancangan keuangan itu boleh dijadikan suatu perkara yang bersifat untuk peruntukan pada masa depan, laburan masa depan. Jadi apakah psikologi dan kekuatan psikologi yang diperlukan untuk kita terus positif memandang ke hadapan, melihat kepada kemungkinan rezeki itu boleh diperoleh di mana-mana, tetapi kita perlu untuk mengetahui bagaimana untuk mencari sumber-sumber keuangan yang baik untuk diri sendiri. Okey, terima kasih Ismail. Sebab itulah kalau kita tengok di dalam kehidupan kita ini, kalau kita tengok semua orang akan hadapi, kalau saya tak sebut masalah pun, dihadapi cabaran hidup. So dalam kita menghadapi cabaran-cabaran hidup itu memerlukan satu, yang pertama kita kata kita belajar untuk menerima keadaan, walaupun dia memerlukan masa yang panjang untuk kita belajar. Dan juga bukan bermaksud apabila kita terima, kita redha dengan sesuatu yang berlaku itu, kita tidak ada usaha. So usaha untuk memberi ke arah kebaikan, untuk mengubah diri, mengubah kedudukan, keperluan hidup dan sebagainya untuk lebih baik, itu adalah satu perkara yang sangat baik. So untuk meningkatkan kekuatan dari segi psikologi kita, mestilah kita letak menjadi seorang yang lebih optimis. Positif kita kata, optimis bermaksud kita sentiasa mengharapkan ada satu harapan yang sentiasa positif. InsyaAllah aku akan usahakan, nanti Tuhan akan bagi insyaAllah. So doa itu memang kita sentiasa kan. Sebab itu kalau kita datang dan sebagainya, nak bekerja dan sebagainya, kita doa supaya kita punya perjalanan hidup kita pada hari ini senang, tidak lambat, tidak ada apa yang berlaku. It's a positif. So bila kita mengharapkan positif, maka kita datang dan sampai kita akan rasa hati kita lebih tenang, lebih selesa dan sebagainya. Okey, so itu adalah perkara-perkara yang asas, yang selain daripada itu bukan setakat harapan saja. Usaha itu adalah sangat penting, dan usaha untuk mencari ke arah kebaikan, dan usaha untuk mencari sesuatu cara untuk menjadi individu yang lebih baik, mencari sumber-sumber yang lebih baik, kita perlu kreatif, dan usaha itulah mestilah berterusan. Yang kita kata, yang kita istiqamah. So barulah kita kata di dalam hidup ni, kalau kita dah ada, kita minta doa, kita ada harapan yang positif, kita ada usaha yang sentiasa berterusan dan sebagainya, barulah kita boleh kata kita berserah kan, bertawakal kepada Tuhan dan sebagainya. Dan itulah yang kita kata kehidupan manusia yang apabila kita belajar menerima keadaan yang berlaku, bersyukur dan sebagainya, insya-Allah sedikit sebanyak yang saya katakan dia akan meredakan kegusaran yang berlaku di dalam kehidupan kita sehari-harian. Sebab bila minda kita tenang, kita boleh berfikir dengan lebih jauh. Betul.
law of attraction lah. Kalau kita fikir benda yang baik, dia akan datang benda yang baik. Kalau kita fikir benda yang negatif, dia akan datang benda yang negatif. Okey. Terima kasih kepada Profesor Madar Dr. Wan Marzuki Wan Jaafar bersama kami hari ini untuk kongsi berkenaan topik moratorium berakhir, kekuatan psikologi bagi golongan terjejas. Seterusnya kita akan bersama dengan sahabat penyampai kita Nadine Nordin yang akan